Assalamualaikum, saya Yusda binti Yaakob, berasal Indah Sempurna, umur 35 tahun. Mengenai anak saya lah, disebabkan termakan racun tikus. Kisah dia bermula, saya balik daripada Sungai Lembing. Saya basuh kereta. Lepas siap basuh kereta, saya masuk dalam rumah. Saya lupa nak tutup pintu kereta. Lepas tu saya tak sedar yang anak saya masuk dalam kereta dan buka laci. Dia sangka racun tikus tu coklat. Saya tak sedar yang dia makan racun tikus tu sebab saya asyik berbual dengan kakak saya. Kebetulan dia baru datang. Dia masuk dalam rumah terus huyung-hayang. Saya ingat ke dia saja buat, mungkin mengantuk bagi saya. Lepas tu saya tengok tangan dia tersentak-sentak. Saya ambil dia, mula tu nak bagi minum air. Lepas tu abah dia tak bagi sebab mungkin dia ngantuk. Abah dia ambil dia, pegang dia. Lama tangan dia ku teruk, macam orang kena sawan. Mata dia terbeliak ke atas. Lepas tu terus saya cuba pergi rumah ustaz. Ustaz kata anak awak ni dah teruk. Saya pun bawa ke hospital. Saya tengok keadaan dia dah tenat dah, berbuih-buih dah. Dia dimasukkan ward ICU, tak boleh masuk lah. Cuma saya dengan suami saja boleh masuk. Doktor panggil saya. Dia beritahu anak saya tak ada harapan, mungkin 50-50. Dia suruh panggil, bersabar sajalah, berdekat dengan dia lah, baca Yasin. Saya tak tahu nak buat apa lagi. Saya cuma berdoa pada Allah supaya anak saya sembuh. Saya tunggu masa, doktor kata 2 jam. Tapi respon dia tak ada, tindak balas dia pun tak ada. Saya tak tahu nak buat apa lagi. Saya teringat yang bahawa TM ni lah membuatkan anak saya jadi sembuh. Saya bagi dia, saya cuba. Saya tak yakin pada TM lah ni. Tapi saya ingat kata-kata saya punya leader saya lah. Dia beritahu benda ni lah. Tapi saya tak percaya sebenarnya. Bagi saya air ni biasa je. Saya tak tahu kekuatan dia macam mana. Saya cuba, tapi saya masa tu memang saya takut pun ada, sebabnya doktor tak bagi masuk dalam apa-apa pun. Lepas tu saya cuba, saya kuatkan semangat sambil saya menangis. Saya kuatkan semangat juga. Mula saya ubah 3 titik. Lepas tu saya tak yakin, saya ubah 10 titik. Dengan keadaan dia dah tak ada harapan dah. Saya cuba sambil menangis. Lepas tu keadaan doktor buat pemeriksaan, dia punya pundi kencing pun dah tak boleh nak buang oksigen. Lepas tu saya dengar doktor panggil sekali lagi, saya dah luluh. Dah tak tahu apa lagi. Saya buat lagi, saya cuba lagi. Lepas tu yang kedua tu, doktor tengok tangan dia dah boleh bergerak. Tangan dia boleh gerak, dia punya ni air kencing turun. Lepas tu saya rasa TM ni lah menyebabkan anak saya sembuh. Lepas tu saya yakin, saya pun beri lagi lah kat dia. Doktor panggil saya dengan suami saya. Dia kata anak awak dalam koma, alhamdulillah dah sembuh. Dia kata boleh masuk wad biasa. Saya pun rasa bersyukur. Suami saya tak tahu yang bahawa TM ni lah. Kebetulan masa tu memang saya sediakan dalam beg saya. Masa tu saya baru masuk ahli. Saya dapat ITN sebotol. Doktor kata keajaiban lah. Dia kata dia tak sangka tempat racun tu, dia kata racun yang paling membahaya. Kiranya tak ada harapan dah. TN amat berkesan dan bagus.
tak kira penyakit apa sekalipun. Dengan ITM ni, anak saya boleh seperti biasa, alhamdulillah sembuh seperti sedia kala sekarang. Kalau tak kerana TM ni, kemungkinan anak saya sudah lama tiada. Saya ucapkan terima kasih pada TM ni.